Dhamma. Samyara, andaya nungo. Ah, oh, hui, boju ya. Di yang kami buat ya. Kami tadi dengan siapa aja samyara andaya kami. Ah, kita kuih nunggu laporan jauh nanti ya. Andai cuy ma. ก็คงก็คนละมันเต็มตุ๊กอะไรโซ่ไปเจนี่เรื่องตุ้งหรอตุ้งไป
Lagatam chuno. Hai mana todi tunla. Todi menga.
뒷면한테 뒷면한테 Lagi dalam sini, no? Hmm, kanan sisi. Ini latihan yang sini. Lagi dalam sini, no? Hmm. Eh, keluar nengke. Lagi dalam sini, no? Oh, kedalam. Ite, kita dam cah. Hey baby. Ni koi lim gay nam gay. Adam jitu nama iya nu. Nala, si bayi itu ada. Cangbar sah na. Kayak hidup keruh lah. Kalau kita cuma sampai ini bagai, jangan.
Pi, urochi bhai. Damra da pi. Ande. Tini to kumisi hile somla kuan phut ni marim na. Rui hai ka tai na katang yo. Sala ramya san phut ande. Ande yo le ituya. Idrak thima bu hai samesana. Nita service thuma. Ma ni phut le ma ni traya. Namra.
Ni koi ke lo ne nga na kai nam ke hm hm sen Thamindi bye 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 dora bye bye I mean, a trope. I'm going to go to the house. Good morning.
Mie gom chi mô. Gom mô. Anh bài. Chua, bà nà. Gom thar chi bay. Chi bay. Đam rì. Đam rì. Chúng mày có lo nên ăn lim cái nào cái lo cái. Bukan asal. Kumpar cipai. Video gay nama ke? Kumpar cipai. Kumpar cipai dah okay lah sah. Saya tinggal kumai an sungguh. Wah, wakmi. Wakmi kasar kaya macam ni lah. Kasar selalu yang kaya kaya ni. Sekolah nangkap nangkap sah je. Hi. Ini kau sungai nama ke? Kumpar cipai. Cak semua tu tiom. Singkat
Ajing mo. Ajing hin sa permina kan sin jo kom ta man akin na nam chue ro. Kumtar chibai. Namra.